semalam tim kuai-kuai penguatkuasa daripada pasukan tindakan khas bahagian penguatkuasa KPDN HEP, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Ewak Pengguna bersama-sama dengan NERET, Jabatan Peguam Negara, Bank Negara Malaysia, Cyber Security, Suruhanjaya Syarikat Malaysia, Polis Diraja Malaysia telah menjalankan satu operasi yang dinamakan OpsCoin ke atas 16 premis yang melibatkan perjalanan skim Mon Space Group. Kita melaksanakan ini susulan daripada keputusan mesyuarat di dalam yang kita panggil Subcommittee on Offences Related to Financial Fraud and Scam atau SCOF di Jabatan Peguam Negara, dan juga risikan yang dijalankan oleh bahagian ini bersama-sama dengan PDRM selama sebulan. Dalam operasi tersebut, kami telah membuat serbuan ke atas 16 buah premis. Satu premis perniagaan di Ipoh, Perak, dan 15 perniagaan di sekitar Lembah Kelang, yang meliputi 4 premis perniagaan, 8 premis kediaman dan 3 pusat server Mon Space Group. Operasi ini dijalankan serentak di kesemua tempat-tempat tersebut. Tindakan yang kami jalankan adalah di bawah Seksyen 27B Akta Jualan Langsung dan Skim Anti-Pyramid, iaitu mempromosikan atau menyebabkan supaya dipromosikan suatu skim pyramid, dan juga di bawah Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001. Hasil daripada serbuan yang kami buat semalam, sebanyak 72 akaun melibatkan 25 akaun syarikat, 47 akaun individu bernilai hampir 5.56 juta ringgit telah dibekukan. Kami telah bekukan serentak semalam, yang melibatkan bank-bank seperti Citibank, RHB, Public Bank, OCBC, United Overseas Bank, CIMB, HSBC, Hong Leong Bank dan Maybank. Manakala barangan yang kami rampas yang merupakan komputer dan juga produk syarikat, kami juga telah turut rampas bernilai kira-kira RM980,352. Dan juga kami juga telah menemui pelbagai wang tunai asing dan juga lokal yang seperti mana yang ada sebahagiannya daripadanya dipamerkan di sini bernilai kira-kira RM93,879.20. Currency tersebut adalah dalam mata wang euro, yuan, USD dan juga ringgit Malaysia yang bernilai RM93,879.20. Manakala sebanyak 26 kenderaan bernilai RM6.238 juta telah dibekukan transaksi pindah milik mereka. Jadi dalam serbuan tersebut, begitulah tindakan yang telah kami ambil atas kesalahan yang kami syaki di bawah akta-akta yang kami sebutkan tadi. Jika sabit kesalahan di bawah akta-akta yang saya sebutkan tadi, di bawah Akta Jualan Langsung 19 Akta Jualan Langsung dan Anti Skim Pyramid 1993, jika seseorang itu ialah sesebuah pertubuhan perbadanan, perkongsian ataupun pertubuhan, boleh dikenakan hukuman denda tidak kurang daripada RM1 juta dan tidak lebih daripada RM10 juta. Bagi sesebuah pertubuhan perbadanan, badan yang bukan satu pertubuhan perbadanan, denda yang boleh dikenakan adalah tidak kurang daripada RM500,000 dan tidak lebih daripada RM5 juta, dan boleh dipenjarakan tidak lebih daripada 5 tahun ataupun kedua-duanya sekali. Manakala di bawah Amlat Fatwa 2001, boleh dikenakan penjara tidak kurang selama tempoh tidak melebihi 15 tahun dan juga boleh dikenakan denda tidak kurang daripada 5 kali ganda
jumlah atau nilai hasil daripada aktiviti haram dan peralatan kesalahan atau RM5 juta yang mana lebih tinggi. Jadi saya nak berpesan di sini kepada orang ramai supaya sentiasa berhati-hati dan tidak terpedaya dengan skim-skim yang menjanjikan pulangan yang segera. Sila semak dengan pihak berkuasa seperti Bank Negara Malaysia, dengan KPDN HEP, dan juga dengan SSM bagi mendapatkan keterangan mengenai dengan sesuatu syarikat ataupun organisasi yang menjanjikan pulangan yang lumayan. KPDN HEP dan National Revenue Recovery Enforcement Team ataupun NERET di Jabatan Peguam Negara akan terus berusaha untuk memantau dan membentras skim-skim yang menipu orang ramai dan melanggar undang-undang ini. Sila salurkan maklumat kepada kementerian ini dan juga dengan melaporkan kegiatan ini melalui talian hotline 1-800-886-800 ataupun melalui e-aduan melalui di http://eaduan.kpdnkk.gov.my ataupun melalui pejabat-pejabat kementerian yang berhampiran supaya tindakan yang sewajarnya boleh diambil.